Sempena hari terakhir kembara Zakat Korporat 2017, Majlis Agama Islam Negeri Johor Mainj melalui anak syarikatnya Mainj Urus Sdn Bhd melancarkan pembinaan rumah bantuan asnaf menggunakan sistem bangunan berindustri IBS Cold Frame. Penggunaan sistem berkenaan bagi mengurangkan tempoh pembinaan rumah bantuan itu selain menjimatkan kos. Konsep pembinaan ini berjaya direalisasikan di Kempas Johor Bahru. Pegawai Daerah Johor Bahru Muhammad Rafiki Datuk Syamsuddin berkata sistem ini dapat menjimatkan kos pembinaan lebih 30% daripada kos sebelum ini. Selain itu, pembinaan setiap rumah yang dilengkapi 3 bilik hanya mengambil masa kurang daripada 2 bulan untuk siap. Yang pertama dapat menjimatkan kos lebih kurang dalam 30% dapat kita jimatkan kos dia. Yang kedua boleh mempercepatkan lagi tempoh pembinaan daripada 3 bulan kepada 1 bulan. Dan yang ketiga boleh menambahkan keluasan lagi ruang lantai di rumah yang barunya sekitar dalam 25 kaki persegi lah. Pihak Mainj akan terus komited untuk membina lebih banyak rumah bantuan asnaf dengan menggunakan sistem IBS di seluruh negeri itu. Konvoi selama 3 hari bermula Sabtu lalu memberi pengalaman dan sambutan yang menggalakkan terutama kepada peserta konvoi. Inilah salah satunya cara Majlis Agama Islam ini untuk membantu golongan-golongan yang miskin. Ini betul lah cara dibuatnya. Kerana kita dapat melihat sambutan yang telah pun diterima daripada seluruh ahli warga ataupun seluruh kru-kru yang telah pun terlibat, dan kita dapat lihat bagaimana seluruh masyarakat begitu bergembiralah dengan program yang seperti ini. Konvoi hari terakhir kembara melalui 5 daerah iaitu Mersing, Kota Tinggi, Johor Bahru, Kulai dan tamat di Pontian. Majlis penutup kembara Zakat Korporat 2017 di Pontian disempurnakan penasihat Mainj Datuk Dr. Noh Gadot.